KPDN melancarkan portal Ihsan Madani yang berfungsi sebagai pusat sehenti buat rakyat mendapat maklumat berhubung pelbagai program dan inisiatif kerajaan Madani. Kerajaan telah dan sedang melaksanakan pelbagai inisiatif untuk menangani kos sara hidup rakyat. Atas sebab itu, untuk membolehkan rakyat mendapat akses kepada maklumat dengan mudah dan cepat, hari ini kita akan meluncurkan portal Ihsan Madani yang akan disempurnakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Tambah beliau, portal tersebut sesuai digunakan oleh semua warga negara pada setiap lapisan umur. Aplikasi Ihsan Madani boleh dimuat turun di Google Play Store, Apple App Store dan Huawei App Gallery.